Saya juga tadi telah mendengarkan tentang TBB, ya, tenaga boleh baru, ya, iaitu saya tekankan berkenaan dengan air bawah tanah yang saya cadangkan kepada kerajaan negeri untuk buat kajian dan juga dibuat perkiraan sejauh mana potensi air dalam bumi ini, tanah ini boleh digunakan di masa depan sebagai pilihan alternatif untuk kita berhadapan dengan kemarau dan juga darurat. Ya. Dan pada masa yang sama, kalau kita dah buat kajian, tak semestinya kita akan gunakan. Ianya boleh dijadikan reserve simpanan kepada reserve air negeri kita. Yang penting, kita kena mulakan satu kajian untuk melihat sejauh mana potensi bekalan air dalam tanah yang ada dalam negeri Johor. Dan kita boleh membuat ikut prioriti, khususnya kepada kawasan-kawasan yang lebih terdedah masalah air dalam waktu kebelakangan ini. Yang keduanya, saya juga berdasarkan kepada senario semasa mencadangkan kepada kerajaan agar dilihat tentang potensi, iaitu tenaga daripada angin. Dilihat sejauh mana ianya boleh dilaksanakan kerana ia adalah sebagai juga satu tenaga baru boleh yang boleh digunakan kepada pihak pihak kerajaan, khususnya untuk kebaikan kita bersama. Pertama adalah untuk menambahkan bekalan elektrik. Yang keduanya adalah mengurangkan kos elektrik, khususnya kepada lampu jalan, surau ataupun bangunan-bangunan awam yang ada dalam negeri ini. Jadi kita harapkan kerajaan negeri Johor mengambil inisiatif untuk melihat perkara ini agar ianya dapat dimanfaatkan bersama di masa yang akan datang selaras dengan kemajuan Johor dalam serba-serbi sekarang ini.